beliau dalam siri komedi Police and Thief. Yeay. Berikan nama wakil beliau dalam siri komedi Police and Thief. Tak banyak kau dapat nama Melayu di TV kan? Yeay. Ahmad, Barudin, Ali semua. Sarjan Dola. Sarjan Dola. Yeay. Yeay. Dia ni macam budak-budak eh. Macam budak-budak. Jalil. Ada yakin? Yakin. Kalau yakin, boleh kita kuncikan jawapan tersebut. Beri siri komedi Police and Thief. Jawapan telah diberikan. Mari kita lihat sekarang. Dengan $500. Nurul Nabila. Okey. Nurul Nabila. Ah, saya pun kebetulan. Oh, iya. Makin lama makin naik. Ya, okey. Silakan. Laluan Timur Laut, NEL, bermula di Stesen Punggung. Soalannya, perkhidmatan NEL tamat di stesen mana? Perkhidmatan NEL tamat di stesen mana? Anda boleh berikan. Saya cuba Harbourfront. Harbourfront. Okey, Harbourfront adalah jawapan yang telah anda sebut. Anda ingin lihat jawapan anda di situ? Ya. Anda yakin? Harbourfront. Harbourfront. Anda yakin, Jalil? Yakin. Yakin. Okey. Kalau anda yakin, mari kita kuncikan Harbourfront. Kita kuncikan Harbourfront. Tak orang boleh, tak orang boleh naik sisi di sini. Harbourfront dah tutup namanya. Perkhidmatan NEL tamat di stesen mana? Harbourfront telah diberikan. Betul? Betul. Kita lihat sekarang. Betul. Yeay. $1,000 senyor, $1,000 Siapakah artis pilihan? Dengan Adil. Okey. Anak Adil, silakan.